Subscribe. Subscribe. Okey dah tu daripada api masak kan. Apa dia? Aku tak tahu aku masak apa. Okay, action. Hi, what's up guys? So sekarang 12:05 kita orang baru je turun. And then kita orang nak makan, kita nak balik. And then kalau korang tengok video ni jangan lupa untuk like, share and subscribe. Bye.